Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kat sini sikit nak menceritakan sikit, bukan nak menceritalah, sikit nak tanya kepada sahabat-sahabat semua, masalah apa penyakit kereta Wira ni. Okay, dia jadi macam ni. Sekejap eh. Haa, dia macam tu. Dia haa, macam tu. Haa, kenapa dia boleh jadi macam tu eh? Haa, Dia bawa kita. Dia bawa kita. Sekejap sikit, pusing kejap. Okay, tengok eh, jalan straight. Alright, sekejap sikit, pegang lagi ni. Okay, sikit lepas kejap lah. Ha, dia jadi macam tu. Dia tertarik ke kanan. Ha, ha, macam mana boleh jadi gitu? Ha, okay, jalan straight. Ha, ha, dia macam tu. Ha, kenapa gila macam tu? Ha, nampak, kena tahan. Nampak, dia kena tahan. Ha, nampak tu. Ha, ha, ha. Okey, penyakit macam ni eh, tengok. Sawan ke apa ni? Ha, ha, dia tak nak ke kiri, dia ke kanan je. Ha, bermakna kalau dia ke kanan je macam ni kan, bermakna kereta ni tak boleh belah kiri, dia belah kanan je. Ha, dia bawa kita ke kanan. Ha, sudah. Ha, menjawab lah macam ni. Macam ni ni penyakit pun ada. Macam-macam kereta ni. Nampak dia bawa tangan kita. Kita pusing ke kiri, dia marah, dia pusing ke kanan sendiri tu. Oh, jauh tu jarak dia. Tapi dia pergerakan macam jam lah. Macam saat pergerakan dia. Haa, dia bukan terus pergi macam macam kita U-turn dia tak balas, bukan. Macam mana boleh jadi macam tu? Situ duduk cerita. Haa, sahabat-sahabat boleh share kat komen. Yang belum subscribe, minta tolong subscribe supaya korang tak terlepas video yang akan datang. Siki minta tolong kepada pemen-pemen yang dalam Siki punya channel untuk bagi tahu Siki apa masalah kereta Wira ni. Kereta Wira ni menggunakan bukan pump power steering. Pump power steering sahaja. Kenapa jadi macam tu? Siki nak tahu tu sahaja. Siki nakkan jawapan. Siki selalu bagi jawapan. So kat sini Siki nak Siki punya subscriber ataupun yang baru menonton video channel Siki Yusof, tolong bagi cara selesaikan masalah kita ni. Okay, Siki nakkan jawapan. Jangan tanya Siki balik eh, minta tolong eh. Jangan tanya Siki balik. Siki nak tahu sahaja kenapa dia pusing ke kanan, menyentap macam tu, kena tahan pula. Letih bawa kereta ni. Dia jadi macam tu. Kenapa? Okay, next time kita jumpa lagi. Jangan lupa untuk subscribe guys.